Assalamualaikum, salam sejahtera. Okey, hari ni kita nak cerita tentang penyakit TB. Okey, setengah orang panggil TB, setengah orang eja TB ataupun dalam bahasa Melayu kita kerap sebut batuk kering lah. So, penyakit TB ni pasal apa kita nak cerita hari ni? Penyakit TB ni yang paling bahaya lah, antara yang bahaya dan boleh merenggut nyawa. Okey, dalam satu dunia 2008, tahun 2008 dia merenggut 5,000 nyawa setiap hari satu dunia. So memang bahaya. Malaysia pernah bebas TB, tapi sebab kita ada pendatang asing tanpa izin, lepas tu kita tak tahu penjagaannya, ada yang tak tahu, dan kita kena balik TB. Macam mana kita nak elak TB? Kita boleh guna kita kena suntik BCG. Itu yang baby lahir-lahir saja, nurse dah cucuk BCG, doktor dah cucuk BCG siap-siap untuk nak elakkan TB ni. Okay? TB ni daripada jangkitan bakteria Mycobacterium tuberculosis. Okay? Yang bakteria ni dia boleh serang banyak tempat, otak, kulit, bawah pinggang, paru-paru, kerak. Kalau berkaitan pernafasan ni paru-paru lah. Okay? And then dia disebarkan melalui udara. Okay? Kita cakap, kita bersin, kita pula ada TB, akan kena dekat orang-orang lain lah melalui udara. So, simptom-simptom TB ni, first, hilang selera makan. Tak ada selera nak makan. Bila hilang selera makan, automatik dia akan jadi kurang berat badan. Loss of appetite, kurang selera makan. Loss of weight, kurang berat badan. So, seterusnya batuk lebih dari 2 minggu. Sebab tu bila kita batuk lebih dari 2 minggu, kena pergi klinik kesihatan, kena check, kena x-ray, nak confirm ada TB ke tak ada TB. And then ada demam tak? Okay, kalau jangkitan bakteria ni selalu mesti ada demam. Dan paling teruk tu dia akan jadi sesak nafas lah, SOB. Penat, nak nafas pun tak boleh, bakteria terlalu banyak lah dekat paru-paru. Okay, so untuk kita APM, Team Ambulance Service, okay, PHC Service, pre-hospital care, sebelum sampai hospital, kalau dapat pesakit macam ni, kes medical, apa nak buat? Okay? First kali, kita masa dapat panggilan tu mesti dah habaq lah. Saya sesak nafas ni cik. Then bila kita sampai kat lokasi, kita kena kutip berapa maklumat ni lah, kita kena catat. Okay? Complaint of SOB, sesak nafas lah. Short of breath. Lepas tu macam history of presenting illness, SOPI. Okay? Dah berapa lama dah SOB ni? Tanya balik pesakit. SOB dah 1 bulan lah, since 1 month ago. Okay? So, pas medical history, tanya dia, dulu ada sakit apa-apa tak? Dulu dia ada sakit darah tinggi, kencing manis, dan TB. Dia memang ada TB dah. Memang teruk dah lah macam ni. Okay? And then, macam mana management untuk kes yang macam ni? Kalau patient memang ada TB, tak habiskan rawatan. Orang pesakit TB ni dia akan makan ubat setiap hari di klinik selama 6 bulan. So, sehari saja miss, contoh bulan keempat dia miss sehari, dia tak dapat main klinik, dia kena ulang balik rawatan tu 6 bulan. Dia kena ulang balik daripada hari pertama sampailah cukup 6 bulan. Hari-hari kena pergi klinik, MA atau nurse akan tengok pesakit makan ubat, nganga, tak ada apa dalam mulut, baru dia akan catat 1 hari dah makan ubat selama 6 bulan lah. Kalau tak komplit ataupun memang tak pernah makan ubat, management dia minta pesakit first kali pakai mask. Kita tak mau jangkitan melalui udara. Okay? Then bila pesakit pakai mask, kita pun pakai mask. Okay? Kalau ada 4 orang kru ambulans, 4-4 kena pakai mask. Okay? Kemudian cepat-cepat ke klinik atau hospital untuk rawatan lanjut lah. Doktor akan bagi rawatan lebih lanjut. Okay? Ada apa-apa pertanyaan tentang TB, boleh komen di bawah. Okay? Terima kasih kerana menonton.